Okey, sekarang Syekh akan membacakan kepada kita surah Al-Fatihah. Tuan-tuan dengarkan elok bagaimana bentuk bacaan makhraj. Perhatikan betul-betul mulut Syekh. Sebab ini peluang yang kita nak tengok manusia yang memegang sanad tertinggi Al-Quran bercantum bersambung kepada Rasulullah SAW dan diiktiraf oleh seluruh ulama dunia antara manusia yang paling tepat bacaan Al-Quran di dalam dunia ini. Fadhal Syekh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أرجو الله تعالى أن تقرأوا كما قرأتم وحينئذ أنا أجزتكم بقراءة سورة الفاتحة. Jadi Syekh mengharapkan kita dapat membaca Fatihah sebagaimana dibacakan tadi dan beliau mengijazahkan bacaan Al-Fatihah kepada kita semua. Takbir. Allahu Akbar.